5 artis Malaysia berbangsa kini yang berjaya pelopori industri seni tempatan Part 2. Pertama, Elizabeth Tan, meledak dengan lagu Nak Nak sekitar tahun 2014. Nama Elizabeth Tan, atau lebih mesra disapa sebagai Lizzy, ini terus menjadi perhatian peminat hiburan tempatan. 2. Shen Li. Kepetahannya berbicara banyak memberi peluang kepada Shen Li untuk dipetik sebagai pengacara pelbagai program hiburan tanah air, antaranya Can See Your Voice Malaysia. 3. Douglas Lim. Nama Douglas Lim sangat mekar di lapangan komedi tanah air. Douglas seringkali membuatkan ramai tidak kering gusi dengan lagak komedinya yang bersahaja. 4. Jasmine Suraya. Jasmine Suraya atau nama penuhnya Jasmine Suraya Chin Sien Mei merupakan pelakon berbangsa kini yang berasal dari Kuching, Sarawak. Disebabkan namanya, ramai yang beranggapan Jasmine seorang pelakon berbangsa Melayu. 5. Suin Si. Penyanyi dan pelakon jelita ini merupakan bekas Ratu Cantik Malaysia Dunia 2008. Dr. Suin Si mula mencuri tumpuan peminat hiburan tempatan selepas menyertai program reality MasterChef Celebrity Malaysia. Berikut adalah 5 artis Malaysia berbangsa kini yang berjaya pelopori industri seni tempatan Part 2. Nantikan kemunculan Part 3.